Lower 1.5 meter. Okay, sekarang ni mode vertical 4 meter. First time guna vertical mode eh. Untuk orbit lah. Orbit, orbit 4 meter, jarak dia, dia low, lower pergi 1 meter. Tapi dia punya aspect ratio dia, kita buat portrait lah. 9 banding 16 lah. Macam tu. Okay. Okay. Orbit 4 meter, lower 1 meter. Dia daripada flat area tu tengok 1 meter. So kita boleh tengok view dia. Okay, aku akan nak try, aku akan nak try. Aku nak try apa untuk vertical lah. Lepas ni kita akan buat vertical, kita akan tengok macam mana hasil daripada vertical. Kalau lagi cun mungkin kita boleh propose kan. Sebab dia tak jenis tak crop eh. Jadi aku akan try untuk vertical 4 meter. Vertical 2.5 meter. Bukan 2.5 meter. Oh.